Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Dalam dua ayat yang dibacakan sebentar tadi, Allah subhanahu wa ta'ala ingin memperkenalkan tentang seorang makhluk yang terpilih daripada sekian ramai makhluk ciptaan Allah. Beliau terpilih daripada seluruh manusia. Beliau terpilih daripada seluruh para malaikat. Beliau terpilih daripada seluruh bangsa jin. Dan beliau terpilih daripada seluruh makhluk ciptaan Allah untuk dimuliakan, diagungkan, dikedepankan kedudukannya, maka diperkenalkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala bukan hanya kepada bangsanya daripada kalangan manusia, tetapi kepada malaikat, kepada jin, bahkan kepada seluruh makhluk, bahwasanya Allah berfirman, telah datang kepada kamu seseorang rasul daripada kalangan kamu sendiri. Anfusikum, kalangan kamu. Dalam qiraat yang lain dikatakan anfasikum, yakni yang termulia. Anfas dari kata nafis, yang berharga, yang istimewa, yang teragung. Anfasikum, daripada yang paling berharga di antara kamu. Azizun alaihi ma anittum, yakni mempunyai rasa berat perkara-perkara buruk yang menimpa kepada kamu, akan ditanggung. Keberatan perkara yang kita rasa, beban yang kita rasa akan ditanggung juga oleh baginda Rasulullah. Harisun alaikum, amat menyayangi kepada kamu dan juga amat memberikan kasih sayang kepada seluruh kaum al-mu'minin. Ini adalah merupakan introduksi dari Allah kepada kita, bahkan kepada seluruh makhluk, tentang seorang Rasul yang diutus oleh Allah. Sifatnya adalah daripada kalangan makhluk yang paling berharga, mempunyai kasih sayang yang begitu istimewa, dan juga merasa terbebani dengan perkara yang musibah menimpa kepada umatnya, dan juga pada masa yang sama mempunyai kasih sayang yang tidak ada mana-mana makhluk mempunyai keluhuran kasih sayang seperti junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam introduksi ini juga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan lebih dalam lagi, lebih clear lagi, lebih detail lagi tentang seseorang yang diperkenalkan itu oleh Allah. Dan tiada yang mengetahui tentang insan terulung ini hakikatnya kecuali yang menciptakan, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya diberitahu oleh Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau itu wahai Rasulullah, wahai Muhammad, berada pada akhlak yang amat agung. Ramai daripada orang-orang yang ingin mengungkapkan akan keluhuran, keagungan, ketinggian budi pekerti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mampu untuk menguraikan dengan begitu detail, maka mereka mengatakan wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Dan dengan kepelbagaian seluruh makhluk untuk mengungkapkan akan keluhuran budi pekerti Rasulullah, ketinggian akhlak Rasulullah, sampai mereka habis mengungkapkan dengan kata-kata, zaman pun habis sampai kepada penghujungnya, masih ada sifat Rasulullah yang masih belum teruraikan. Habisnya waktu, habisnya kata-kata yang mengungkapkan akan keluhuran budi pekerti Rasulullah, tetapi hakikat budi pekerti itu adalah tidak akan habis, sebab akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan Al-Quran, yang mana Allah subhanahu wa ta'ala memberikan sifat Al-Quran itu. Dalam Al-Quran Allah berfirman, walau annama fil ardi min syajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurim ma nafidat
kalimatullah. Kalau di atas muka bumi ini, pokok daripada pokok pertama yang Allah cipta hingga pokok yang ada sekarang, dihitung juga pokok yang sudah ditebang, sampai pokok yang akan datang yang masih belum wujud, kalaupun nanti diwujudkan oleh Allah, itu pokok kalau diubah menjadi pena dan juga lautan menjadi dakwat untuk menulis kalimat Allah Subhanahu wa taala, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, semua pokok akan habis dan semua tinta itu pun akan kering, sementara kalimat Allah belum habis lagi. Demikian akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang diungkapkan oleh Siti Aisyah tentang apakah itu akhlak Rasulullah. Siti Aisyah menjawab, kana khuluquhu al-Quran. Akhlak Rasulullah itu adalah Al-Quran. Oleh kerana Al-Quran tiada penghujungnya maknanya, luasnya. Akhlak Rasulullah yang merupakan Al-Quran, bahkan akhlak Rasulullah itu adalah merupakan terjemahan daripada Al-Quran yang tertulis di dalam kitab. Terjemahannya kita boleh nampak daripada perilaku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun tiada penghujungnya. Di antara akhlak yang termulia daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan bekalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam berdakwah adalah as-sadiq atau as-sidqu, sifat kejujuran. Tidak ada orang sejujur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diungkapkan kejujurannya itu adalah dalam perkara yang biasa, dalam gurauan pun beliau tidak pernah berdusta walaupun di dalam bergurau, apatah lagi dalam hal-hal yang serius, apatah lagi dalam hal-hal menyampaikan dakwah, maka tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdusta dalam keadaan apapun sekalipun. Demikian sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, kalau ingin menyampaikan hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia mengatakan as-sadiqul masduq. As-sadiq yang jujur, al-masduq yang kata-katanya itu adalah diterima dan dipercayai, kerana tidak pernah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah berdusta. Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah ketika mensifatkan tentang satu berita yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang keperjalanannya menuju ke langit dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, yang mana perkara itu di luar jangkauan akal manusia untuk menerima satu berita yang tak boleh diterima oleh akal fikiran kita, sebab tak mungkin orang boleh naik pergi ke langit dengan sendirinya. Maka mereka mengatakan kaum musyrikin tidak pernah perkara ini berlaku, bahkan mendustakan kepada Rasulullah. Tetapi Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang tahu bahwasanya beliau adalah seorang yang jujur dan tidak pernah bermain-main dalam perkataannya, kata beliau mengatakan, inggala fagat sadak. Kalau dia itu, yakni Rasulullah, bercerita kalau dia pergi ke langit, saya pun percaya, kata Sayyidina Abu Bakar. Kalaupun beliau berjalan daripada Mekah menuju ke Baitul Maqdis dalam sebahagian malam sahaja, saya percaya, kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq, karena sepanjang perjalanan persahabatan Sayyidina Abu Bakar dengan Rasulullah tidak pernah melihat kepada Rasulullah untuk berdusta dalam sedikit pun. Jangankan orang yang beriman seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq, orang yang tidak beriman seperti Hercules yang pernah mendengar tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Abu Sufyan ketika singgah dan dijemput oleh Hercules, dan Hercules ingin bertanya tentang nabi yang mengaku dirinya sebagai nabi. Kata Hercules mengatakan kepada Abu Sufyan, ya Abu Sufyan, wahai Abu Sufyan, adakah kamu mentuhmah dia, yakni Rasulullah, sebelum mengaku menjadi nabi? Adakah kamu mentuhmah dia itu sebagai orang yang pernah berdusta? Kata Abu Sufyan mengatakan, dia tidak pernah berdusta. Kata Hercules mengatakan, kalau dia tidak berdusta kepada kamu manusia, maka tiadalah mungkin dia itu, yakni Rasulullah, akan berdusta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian sifat utama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah jujur. Maka untuk meraih kejujuran, hendaklah kita bersifat bersama dengan orang-orang yang jujur dan melatih diri untuk kejujuran.
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu dan bersamalah kamu dengan orang-orang as-sadiqin. Orang-orang yang jujur dalam perkataan, dalam perbuatan, di dalam janji. Bersama dengan orang-orang yang jujur, kita akan mendapatkan sifat dan sikap jujur itu kepada kita. Salah satu sebab untuk kita menjadi orang yang jujur adalah bersama, bersahabat, berkawan, melazimkan diri dengan orang-orang yang jujur, seperti mana firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surat At-Taubah tadi. Ayat itu dilabelkan kepada mereka para as-sahabah, khususnya kepada kaum muhajirin yang ketika bersahabat dengan Rasulullah, dan Rasulullah adalah sayyidus sadiqin, penghulu kepada orang-orang yang jujur, maka kaum muhajirin dilabelkan oleh Allah ulaika humus sadiqun, mereka adalah orang-orang yang jujur, sebab bersama dengan penghulu kepada segala orang-orang yang jujur, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang kedua, untuk mendapatkan kejujuran kita menjadi seorang yang jujur, melatih diri untuk berkata jujur, bersikap jujur, menampakkan kejujuran, dan memaksakan diri kepada perkara-perkara yang kita telah menjanjikan kepada orang lain untuk menepatinya, dan tidak mengingkari kepada janji tersebut kecuali dengan sebab-sebab yang boleh diterima oleh syarak. Itu pun hendaklah diberitahukan agar supaya orang tidak menilai kita itu ingkar kepada janji, yang boleh meruntuhkan sikap kita sebagai orang yang beriman daripada sikap yang jujur menjadi orang yang tidak jujur. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam hadisnya, beliau bersabda, as-sidqu yahdi ilal bir. Kejujuran itu akan membawa seseorang kepada albir, kebajikan, kebaikan. Wala yazalur rajulu yataharras sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa. Seseorang itu bila mana melatih diri untuk bersikap dan bersifat jujur, sehingga Allah akan melabelkan dia siddiq, seorang yang jujur. Label itu Allah akan berikan kepada siapa? Bukan kepada semua orang. Kepada orang yang mahu melatih diri untuk jujur dalam perkataan, dalam perbuatan, dalam hati, dalam akal fikiran kita. Bila mana bersikap jujur, Allah akan bantu kita untuk menjadi seorang yang jujur. Sebaliknya, bahwasanya al-kadhibu yahdi ilal fujur. Dusta itu membawa kepada al-fujur, kepada keburukan. Dan seseorang itu akan melatih diri atau membiasakan diri untuk berdusta, baik dalam gurauan, apatah lagi dalam hal yang serius, hatta yuktaba indallahi kadzdzaba, sehingga dia ditulis oleh Allah sebagai seorang yang pendusta. Bila dia dikatakan pendusta? Bila mana membiasakan diri dalam hal perkara-perkara yang sederhana ataupun yang serius berdusta, maka akan dilabelkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang pendusta. Maka dengan demikian, dua perkara itu menjadi pengajaran kepada kita untuk kita dapat menjadi orang yang jujur, bersama dengan orang yang jujur, dan melatih diri untuk bersikap dan berkata dengan kejujuran. Sifat yang kedua daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah al-amin. Amin dalam arti bahasa Arab adalah
pemegang amanah. Amin dalam bahasa Arab adalah orang yang orang lain merasa aman daripada keburukan dirinya, dan itu yang semestinya menjadi sikap kepada orang yang beriman kepada Allah. Amin, memegang amanah, dan juga merasa dirinya itu tidak menjadi sebab keburukan untuk orang lain. Sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mendapat gelaran Al-Amin sebelum beliau pun diangkat menjadi nabi dan menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang mempunyai sifat amanah atau amin akan menawan hati orang untuk suka dan juga percaya kepada kita dan tidak akan mentuhma kepada kita perkara-perkara yang buruk ataupun yang tidak baik, karena Al-Amin atau gelaran Al-Amanah itu ada kepada seseorang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mereka kaum musyrikin membina Kaabah dan mereka bertelagah berselisih sesama sendiri ketika mereka ingin meletakkan Al-Hajar Al-Aswad di tempatnya. Masing-masing kabilah merasa dirinya itu berhak untuk meletakkan Al-Hajar Al-Aswad. Kabilah fulan, kabilah fulan, kabilah fulan, sehingga mereka berjanji, ketua kabilah dengan pengikutnya, dengan mengiris tangannya dan menjatuhkan darah ke sebuah bekas sebagai simbol bahwasanya pertumpahan darah akan berlaku kalau bukan bangsa kami, kalau bukan kabilah kami yang meletakkan Al-Hajar Al-Aswad. Maka pada hari itu seorang mengatakan, biarkan perkara ini adalah berlalu malam ini dan kita fikirkan jalan keluar apa yang paling baik tanpa berlaku pertumpahan darah. Maka pada hari itu Al-Hajar Al-Aswad tidak diletakkan di tempatnya, sehingga mereka bermusyawarah satu dengan yang lain apakah jalan yang terbaik untuk menghindari pertumpahan darah. Keesokan harinya mereka bersepakat mengatakan bahwasanya orang pertama yang memasuki daripada pintu itu, daripada kabilah mana, daripada bangsa siapa, maka kita semua mesti bersepakat dan menerima orang itulah yang berhak untuk meletakkan Al-Hajar Al-Aswad. Masing-masing kabilah bersetuju sebab masing-masing mengharapkan mungkin saja yang masuk daripada pintu itu adalah daripada kabilah orang-orang yang sedang berselisih itu, sehingga mereka merasa bangga dan merasa berhak untuk meletakkan Al-Hajar Al-Aswad. Maka ketika masuk daripada pintu tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pada waktu itu masih berusia antara 35 tahun, karena pembinaan Kaabah itu berlaku sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi. Maka ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk, mereka serentak mengatakan radina bil amin. Kami semua bersetuju yang meletakkan Al-Hajar Al-Aswad itu adalah Al-Amin. yakni tidak disebutkan Muhammad bin Abdullah, walaupun namanya adalah Muhammad bin Abdullah, tapi gelarannya yang disebutkan oleh mereka sebab mereka melihat sifat amanah atau al-amin itu yang ada kepada Rasulullah adalah menyebabkan semuanya bersetuju dan suka kepada Rasulullah. Maka baginda pun yang pada akhirnya meletakkan batu atau Al-Hajar Aswad itu di tempatnya. Yang kita perlu ambil daripada sini adalah sifat seseorang itu bila mana mempunyai amanah akan menyebabkan orang lain itu adalah suka dan percaya kepada kita. Daripada praktikal yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada sifat amanahnya itu adalah ketika baginda Rasulullah berhijrah ke Madinah, maka baginda meletakkan beberapa amanah atau harta yang dititipkan oleh musyrikin Quraisy yang memusuhi Rasulullah, yang mengusir Rasulullah, yang ingin membunuh kepada Rasulullah, tetapi tidak mengurangkan kepercayaan mereka akan sifat amanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga barangan mereka orang-orang musyrikin Quraisy yang tidak mahu beriman kepada Rasulullah, yang memusuhi kepada Rasulullah, pada masa yang sama mengakui sifat amanah Rasulullah, musuh menitipkan kepada musuhnya. Ini tidak pernah berlaku kecuali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab mereka percaya akan konsep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, addil amanata liman i'tamanaka wala takhun man khanak. Tunaikan amanah itu kepada tuan empunya amanah
dan jangan kamu berkhianat kepada orang yang berkhianat kepada kamu. Menunaikan amanah kepada orang yang Tuhan empunya amanah perkara yang wajib, tapi adalah amat susah bagi seseorang untuk menunaikan amanah kepada orang yang berkhianat. Tapi dalam konsep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita diwajibkan untuk menunaikan amanah kepada orang yang amanah kepada kita ataupun kepada orang yang berkhianat kepada kita. Demikian manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan gelaran Al-Amin. محمد تاج رسل الله كاطبة محمد صادق الأقوال والكريم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Wahai seorang rasul, kebiasaan di dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana berfirman dan memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk akan satu perintah yang ingin diperintahkan, Allah tak pernah memanggil nama langsung baginda Rasulullah, melainkan dengan gelarannya. Sebagai tunjuk ajar kepada kita untuk beradab seperti mana Allah menunjukkan adab dalam panggilan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Jangan kamu samakan panggilan kamu itu kepada Rasulullah macam mana kamu panggil satu dengan yang lain, yang mana kalau kamu melakukan yang demikian antahbata a'malukum wa antum la tash'urun, akan digugurkan amal perbuatan baik kamu itu sementara kamu tidak sadar. Ini dalam sikap ketidaksopanan seseorang kepada Rasulullah walaupun di dalam panggilannya, sebab yang menciptakan Rasulullah pun beradab, menunjukkan adab supaya kita belajar dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di dalam Al-Quran Allah panggil ya ayyuhar rasul, wahai seorang rasul, wahai seorang nabi, wahai seorang berselimut. Wahakadha panggilan Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam ayat ini pun sama. Wahai seorang rasul, balligh, sampaikan ma unzila ilaika min rabbik, apa yang Allah turunkan, Tuhanmu turunkan kepada kamu. Kalau kamu tidak sampaikan, maka fama ballaghta risalatah, maka seakan-akan engkau wahai Rasulullah tidak menyampaikan risalah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini adalah merupakan satu ketegasan dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Rasulullah sebagai satu tugasan yang begitu berat bagi Rasulullah dan juga seluruh para anbiya dan para rasul adalah amanah untuk menyampaikan. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap saatnya berfikir dan juga berusaha tanpa mengenal kepada letih ataupun kepayahan ataupun kekurangan tenaga, kekurangan prasarana. Tidak itu dipikirkan oleh Rasulullah, tetapi ingin menyampaikan sebab yang tahu akan amanah dan besarnya amanah itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kekhawatiran beliau yang begitu tinggi akan di hari pertanggungjawaban yang setiap orang akan dipertanggungjawabkan oleh Allah, termasuk para rasul, termasuk para nabi, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Kami Allah pasti akan tanya kepada kaum yang telah kami utus kepada mereka seorang rasul, dan kami pun akan tanya kepada rasul itu, sudahkah menyampaikan atau tidak. Pertanggungjawaban Allah dengan seluruh makhluk, umat dan juga rasul. Pertanggungjawaban khusus dengan para rasul, pertanggungjawaban khusus dengan umat yang diutus oleh Allah kepada mereka seorang rasul.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tugasan utamanya itu adalah menyampaikan, dan itu adalah perkara yang sangat difikirkan dan dirisaukan oleh baginda Rasulullah, sehingga baginda Rasulullah sentiasa berusaha menyampaikan apa saja amanah yang telah diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, sehingga dalam Hajjatul Wada' beliau menyadari akan semakin hampirnya beliau kepada satu penghujung yang beliau akan kembali kepada Allah. Kembalinya adalah merupakan satu pertanggungjawaban setiap orang yang kembali kepada Allah. Semakin orang itu kenal kepada Allah, semakin rasa takut akan pertanggungjawaban yang akan dipertanggungjawabkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada mana-mana manusia yang merasa takut kepada Allah seperti mana takutnya para rasul. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga pada Hajjatul Wada' beliau kumpulkan seluruh manusia yang ada pada waktu itu dan menyampaikan tausiah wasiat yang terakhirnya dalam khutbah Hajjatul Wada'. Penghujung setiap penyampaian itu mengatakan, ala hal ballaghtu, ala hal ballaghtu, ala hal ballaghtu. Bukankah aku dah sampaikan kepada kamu? Bukankah aku dah sampaikan kepada kamu? 3 kali diulang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kalau sekalipun beliau mengatakan, sudahkah aku menyampaikan kepada kamu, dengan jawaban sudah pun sudah memadai, tetapi baginda ulang 3 kali. Tak cukup daripada itu, Allahumma fashhad, ya Allah saksilah, saksikanlah, engkaulah menjadi saksi kalau aku sudah menyampaikan sebagai tugasan dan amanah dari Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu tugas menyampaikan. Ketika di dalam menyampaikan ini atau at-tabligh, yang tugasan utama Rasulullah dicabar dengan pelbagai cabaran, pelbagai dugaan. Bahkan cabaran-cabaran itu adalah berlaku kepada orang-orang yang mempunyai tugasan dakwah di zaman kita sekarang ini. Maka kita sebagai orang-orang pengikut umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengambil sikap bagaimana Rasulullah ketika dihadapkan dengan cabaran di dalam menyampaikan. Kata mereka kaum musyrikin mengatakan, kalau kamu mahukan harta wahai Muhammad, kami jadikan kamu orang yang paling banyak berharta. Kalau kamu menghendaki tahta, kami jadikan engkau adalah orang yang lebih bertahta berbandingkan kepada kami. Kalau engkau menghendaki apa saja daripada hal keduniaan, kami jadikan engkau mempunyainya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bahasa yang masyhur untuk mengungkapkan kepada orang-orang yang menawarkan kepada Rasulullah, yang pada hakikatnya jawaban itu bukan untuk kepada mereka sahaja, akan tetapi kepada umatnya sepanjang zaman yang juga menghadapi cabaran yang sama. Bukan harta keinginanku, bukan tahta tujuanku, bukan apa-apa daripada dunia ini yang ingin aku raih daripadanya. Wallahi ya am, law wada'u syamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadzal amr ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allahu aw ahlika duna. Pak Cik berkata kepada Abu Talib, bapa saudaranya, wahai Abu Talib, bapa saudaraku, kalau mereka mampu untuk meletakkan matahari di tanganku supaya tangan ini berat dan tidak berupaya untuk bergerak, dan bulan di tangan kiriku, perumpamaan yang begitu agung, perumpamaan yang begitu penuh dengan semangat yang begitu luhur dan dalam daripada Rasulullah untuk menyampaikan, kalau mereka mampu meletakkan matahari tangan kanan dan bulan di tangan kiri, maka aku tidak akan berhenti untuk menyampaikan sehingga Allah zahirkan agama ini, atau aku mati di jalan menegakkan agama ini. Seorang ulama mengomentari tentang kata-kata hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau tidak berkata sehingga saya berjaya di dalam berdakwah ini, tapi beliau berkata sehingga Allah zahirkan. Beradab juga kepada Allah, yang berjuang Rasulullah, yang menyampaikan Rasulullah, yang luka dalam menyampaikan Rasulullah, yang mengikat batu di perutnya untuk menyampaikan adalah Rasulullah. Susah payahnya yang dirasakan adalah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Tapi tidak pernah beliau mengatakan sehingga aku sukses di dalam berdakwah, sehingga dakwah ini aku sudah sampai sehingga sudah zahirkan kepada orang lain, sehingga Allah menzahirkan agama ini dikembalikan kepada Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala. Adab bahwasanya kesuksesan seseorang itu adalah bukan daripada hasil jerih upaya orang itu sendiri, melainkan Allah yang menjadikan orang itu sukses dalam apa sekalipun. Kalau Rasulullah dalam dakwahnya ini yang wajib disampaikan, mengembalikan kesuksesan dan kejayaannya itu kepada Allah subhanahu wa ta'ala, apatah lagi dalam hal-hal yang biasa, bahkan dalam hal keduniaan kita lupakan kepada Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yudhirahullahu au ahlika duna, sehingga Allah zahirkan agama ini atau saya mati di jalan agama ini, di dalam menyampaikan, di dalam menghebahkan amanah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian sifat yang ketiga daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu at-tabligh, menyampaikan, dan tidak ada perkara yang menggembirakan Rasulullah di dalam menyampaikan melainkan istijabatun nas, menerimanya orang itu apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Ketika beliau berziarah kepada seorang Yahudi dan ditawarkan Islam oleh Rasulullah kepadanya, lalu Yahudi itu pun menerima tawaran Rasulullah dan mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Lalu Yahudi itu meninggal dunia, baginda keluar daripada rumah Yahudi itu, beliau menangis dan mengatakan kepada Allah, alhamdulillah alladzi najahu minan nar, ya alhamdulillah, segala puji bagi engkau ya Allah yang menyelamatkan dia daripada api neraka. Kegembiraannya terletak kepada menerimanya orang akan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muhammadun hakimun bil adli dhu syarafin, Muhammadun alinul in'ami wal hikami, maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi. Setelah beliau bertanya, ala hal ballaghtu, bukankah aku sudah sampaikan? 3 kali, lalu dijawab oleh para as-sahabah, kamu sudah menyampaikan wahai Rasulullah. Lalu baginda Rasulullah bersabda, ya Allah, jadilah engkau saksi kalau aku sudah menyampaikan. Lalu baginda berpesan, sampaikanlah kepada orang yang tidak hadir. Liyuballigha syahidu minkum al-ghaib, yang hadir di sini bersama dengan kami Rasulullah, sampaikan kepada yang tidak hadir. Maka mereka para as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum, setelah mendengar pesanan itu daripada Rasulullah, mereka adalah memegang satu tanggung jawab amanah untuk menyampaikan juga. Penyampaian mereka itu adalah merupakan apa yang disampaikan oleh Rasulullah, penyambung lidah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka kalau kita tengok as-sahabah setelah wafatnya Rasulullah, mereka adalah keluar daripada kota Madinah dan bertebaran di semerata dunia untuk menyampaikan amanah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga kita mendapati seorang sahabat berada di China, berada di Rusia, dan berada di semerata dunia. Apakah yang menyebabkan mereka berada di tempat yang pada waktu itu tiada kemudahan untuk sampai kepada tempat itu? Amanatul balagh, amanah untuk menyampaikan, sehingga boleh dihitung jumlah bilangan as-sahabah yang dikuburkan di kota Madinah, sebab ramai yang keluar daripada kota Madinah untuk menjawab seruan Rasulullah. Aku sudah sampaikan, mereka menjawab ya. Nabi berpesan, sampaikan kepada yang tidak hadir. Sampaikan kepada yang tidak hadir itu bukan hanya di zaman Rasulullah. Yang tidak hadir zaman kita sekarang ini adalah zaman yang tidak hadir masa Nabi berkhutbah. Zaman yang akan datang itu adalah zaman yang tidak hadir kepada kita, yang kita sudah pernah mendengar penyampaian itu daripada Rasulullah melalui penyampaian Rasulullah yang dibawa oleh generasi demi generasi hingga kepada kita. Giliran kita
menyampaikan kepada generasi yang akan datang. Generasi sebelum kita sudah menyampaikan hingga sampai kepada kita, giliran kita memikul tanggung jawab amanah penyampaian itu, menyampaikan kepada orang-orang sebelum kita. Bermula daripada penyampaian itu kepada diri kita sendiri. Bermula penyampaian itu kepada ahli keluarga kita. Bermula daripada orang-orang yang rapat, daripada sahabat handai kita, daripada orang-orang yang kita boleh menyampaikan kepada orang yang kita kenal ataupun yang kita tidak kenal. Sejauh mana kita mampu menyampaikan, sejauh itu kita sudah menunaikan satu tanggung jawab amanah menyampaikan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Semoga Allah menggolongkan kita orang yang menjadi penyambung lidah Rasulullah di dalam menyampaikan. Yang keempat daripada sifat Rasul itu adalah al-fatanah, kecerdasan, kebijaksanaan, kepandaian di dalam menghadapi permasalahan atau menyikapi sesuatu yang terjadi di hadapan seorang yang dilantik dirinya oleh Allah menjadi Rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam seorang yang fatin, orang yang cerdas, yang bijaksana, yang mampu mengatasi segala permasalahan yang berlaku di hadapan Rasulullah. Dalam kisah yang saya sebutkan berkenaan dengan peletakan Al-Hajarul Aswad, yang pada akhirnya semua kaum musyrikin itu bersetuju untuk Rasulullah yang meletakkan Al-Hajarul Aswad, Nabi mampu untuk mengambil itu hajar, batu, diangkat dengan kedua tangannya yang mulia, diletakkan di tempat yang mana menjadi tempat Al-Hajarul Aswad. Nabi boleh berbuat seperti itu. Tapi bukan itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Nabi tahu sejarah kenapa mereka kaum musyrikin, ketua kabilah ini bertelaga satu dengan yang lain. Karena merasa diri mereka berhak untuk meletakkan Al-Hajarul Aswad. Nabi tidak mengetepikan perasaan mereka untuk melihat mereka atau diri mereka berhak untuk meletakkan Al-Hajarul Aswad. Nabi justru menghargai kepada mereka. Dan Nabi ingin menjaga persaudaraan ataupun ingin menjaga hubungan supaya tidak berlaku pertumpahan darah. Nabi ambil serbannya, Nabi bentangkan serban itu di hadapan mereka. Nabi ambil Al-Hajarul Aswad itu, diletakkan di atas serban atau kain yang dipakai oleh Nabi SAW. Lalu Nabi memanggil setiap kabilah itu untuk memegang setiap sudut daripada bentangan serban atau kain Nabi SAW. Maka setiap kabilah itu diminta untuk memegang setiap sudutnya dan masing-masing mengangkat setiap sudut daripada serban Nabi itu, sehingga Al-Hajarul Aswad itu pun terangkat menghampiri kepada lubang yang di situ diletakkan Al-Hajarul Aswad. Barulah diambil oleh Rasulullah dan diletakkan di tempat Al-Hajar Al-Aswad. Kecerdasan al-fatanah, kebijaksanaan Rasulullah untuk mendamaikan. Dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah tadi, setiap kabilah merasa dirinya mendapat bahagian daripada meletakkan Al-Hajarul Aswad, yang kalau Nabi letakkan sendiri pun tak jadi masalah, tetapi Nabi ingin menunjukkan bagaimana sikap menyelesaikan permasalahan yang terjadi di hadapan baginda Rasulullah, memerlukan kepada kebijaksanaan, sehingga mereka semua kembali dengan gembira disebabkan oleh kerana masing-masing mendapat bahagian daripada peletakan Al-Hajar Al-Aswad. Sifat al-fatanah ada kepada setiap Rasul yang diutus oleh Allah, termasuk baginda Rasulullah. Di antara sifat al-fatanah, kebijaksanaan atau kecerdasan, kepandaian Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah menjaga hati perasaan orang lain, walaupun itu adalah kanak-kanak, walaupun itu adalah benda mati, walaupun benda itu tak bernyawa, tetapi fatanah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah dapat menempatkan sesuatu tepat kepada tempatnya. Masa beliau berhijrah ke Madinah, didapati dua atau kanak-kanak yang sedang mengungkapkan kegembiraannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan mendendangkan beberapa qasidah dengan mengatakan, nahnu jawarin min Bani Najjari ya habadha Muhammadin bin Jari. Kami ini adalah keluarga Bani Najjar, yakni keluarga Rasulullah,
daripada neneknya. Maka kami seronok berjiran dengan Rasulullah. Kata mereka, kanak-kanak itu mereka ditunggu oleh Nabi SAW, disaksikan untuk menjaga perasaan. Walaupun kanak-kanak itu ditunggu sampai selesai, barulah Nabi bertanya kepada mereka, kamu suka ke kepada aku? Kata Nabi SAW, jabrul khatir, menjaga perasaan orang lain walaupun kanak-kanak. Mereka menjawab, kami suka kepada engkau wahai Rasulullah. Maka Nabi pun mengatakan, wallahi demi Allah, hati aku pun sukakan kepada kamu. Kata Rasulullah SAW. Ini Nabi adalah yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, yang kita dengannya menjadi umat yang terbaik, yang kita dengannya menjadi umat yang teragung, yang kita dengannya menjadi umat yang terpilih. Maka alangkah bertuahnya kita untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka kita itu adalah bila mana dikatakan bahwasanya Muhammad nabi aku atau Muhammadku, dinisbahkan, dihayati, difahami bahwasanya kiasan Muhammadku itu adalah bukan hanya mengatakan Muhammad milik aku, tetapi merasa bangga, merasa kita teruja dengan menjadi salah seorang individu yang dipilih oleh Allah untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata seorang mengatakan, penyair itu, saya ini adalah amat gembira dengan menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga kegembiraan saya itu dapat saya ungkapkan seakan-akan saya akan memijak planet itu dengan kaki saya, karena mengungkapkan kegembiraan kepada Rasulullah untuk menjadi nabi kepada seorang tersebut. Maka kita pun juga hayati kedudukan kita yang dipilih oleh Allah untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan penuh meneladani kepada sirahnya, penghayatan kepada akhlaknya, dan juga sehingga perbuatan kita itu bukan hanya sekedar perbuatan sahaja, tetapi dihayati dalam setiap perbuatan kita itu. Ini adalah Nabi saya berbuat begini, Nabi saya berbuat begitu, sehingga setiap perbuatan yang kita lakukan itu ada kesinambungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wabillahi taufiqul hidayah wa ridha wal inayah. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang mendengar dan mengamalkan apa yang kita dengar. Wallahu ta'ala a'lam. مولاي صل وسلم